Test one 2, three. Test one 2, three. Oh, baby kena mute. Baby punya okay, speaker. Okay. Okay, dah. Okay, pagi, pagi, pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum tu saya nak check, uh, you all boleh mendengar suara saya dengan jelas atau tidak? Kalau boleh dengar, cuba komen. Okay. Boleh dengar video semua clear. Alright. Macam gelap sikit lah. Saya tarik lampu ke depan sikit lah. Ha. Alright. Uh, so sebelum tu saya, uh, sebelum kita bermulalah, kita uh, start kita punya majlis ni dengan bacaan Al-Fatihah. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alright. So uh, sebenarnya saya uh, ber ke udara dekat Zoom, dekat Facebook, uh, Facebook page dan juga dekat TikTok. Ha kan, tiga tempat serentak. <coughs> ha tiga tempat boleh. So you all uh, nak tanya dekat Zoom pun boleh, nak tanya dekat uh, Facebook page saya pun boleh, nak tanya dekat TikTok pun boleh. So hari ni santai-santai je saya nak bercerita tentang diri saya lah. Alright, Assalamualaikum. Oh, Rosie Letup ada dekat TikTok. Ha, tak join pun dekat kita punya Zoom. Alright. So, uh, terlebih dahulu saya ucapkan uh, ribuan terima kasih lah kepada tuan-tuan semua yang tuan-tuan uh, dan puan-puan semua yang join kita punya sesi Bangkit Berniaga 2022. So, program ni kita buat uh, untuk berkongsi lah. Manalah tahu, kot-kot ada orang nak tahu tentang SKV pun semua kan. Ha, so kita buat benda ni setiap minggu kan, ha, minggu ni turn saya lah, minggu depan tak tahu lagi lah, mungkin puas jeli ataupun uh, saya lagi kan, sebab pun kita nak mencungkil lah bakat-bakat baru, leader-leader kan Alright, hadir support Tuan Wahi, okay. uh, kita cuba buat uh, program ni dalam sejam je and then kalau you all ada soalan boleh tanya tak kisah nak tanya dekat Zoom pun boleh, nak tanya dekat Facebook page saya pun boleh, dekat TikTok pun boleh. Saya jawab and then saya share je lah mana yang saya tahu kan. Alright, so untuk sesi ni uh, just saya bercerita lah tentang, uh, tentang diri saya uh, daripada awal sampai lah sekarang ni kan. So dia bukannya nak cerita pasal marketing sangat pun, just nak bercerita tentang saya, macam mana saya boleh terjebak dengan SKV. Alright. Okay, so uh, nama saya Wahyi Abdul Rashid uh, saya berumur 43 tahun saya lahir tahun 79 alright eh mana saya punya nota ni Oh ni okay. so saya berasal daripada saya lahir dekat uh, Sungai Petani Kedah Kampung Masjid Tikam Batu saya orang Kedah uh, saya bukan orang Sarawak ah uh. saya orang Kedah alright uh, terima kasih Tuan Wahi. Okay. Um, tapi saya lahir je dekat Kedah Uh, besar dekat Pahang uh, Daripada saya kecil uh, Saya tak ingat, masa kecil saya tak ingat Ayah saya, family saya dah berpindah ke Pahang So ayah saya ni dia merantau lah Daripada Kedah tu Saya tak ingat Dia kata jerantut lah, jengka lah kan Last kali kita orang uh, settle down dekat uh, Keratung uh, Siapa tahu kat sini Keratung kan uh, Keratung ni dekat Pahang uh, Area Muazzam Syah lah So ayah saya ni tahun 1985 ayah saya ni dapat uh, offer untuk jadi peneroka felda kan. So saya daripada umur saya uh, 5 tahun dah uh, 5 tahun je tu 6 tahun je tu saya kira family saya masuk uh, felda lah. So saya ni anak peneroka felda lah kan. Saya, kat sini siapa anak peneroka felda? Ha uh, kan ataupun ada family uh, daripada felda kan. So saya adalah anak peneroka felda. Okay so saya uh, sekolah tadika dekat uh, Felda, Felda Keratung 3, sekolah rendah, sekolah menengah And then uh, saya dah uh, habis sekolah menengah, saya uh, sebenarnya saya tak nak sambung belajar Saya kalau boleh, saya nak ikut jejak langkah ayah saya lah, saya nak jadi mekanik Ayah saya ni dia mekanik, sambil-sambil uh, dia uh, uruskan ladang sawit, dia pun ada buat servis uh, servis uh, uh, repair motor kereta kan. So saya kalau boleh saya nak jadi mekanik macam ayah saya. Saya, saya planning saya nak buka bengkel dekat Keratung and then uh, beli motor, kahwin, dah. Tu saya punya cita-cita. Tak ada nak masuk universiti kan. And then kalau nak ikut dari segi akademik saya ni bukannya pandai sangat pun. Uh, uh, kalau dalam kelas tu saya tak pernah dapat nombor satu, saya nombor tengah-tengah. And then tak pernah dapat nombor belakang lah kan. So, biasa-biasa je. Uh, and then lepas habis SPM tu, saya pun cuba-cubalah juga minta uh, untuk masuk universiti kan. So, alhamdulillah saya dapat offer uh, sambung belajar dekat universiti Malaysia Sabah. Uh, orang Kedah ya betul. Alright. So, uh, saya dapat offer tapi mas sebelum saya pergi ke Sabah tu saya kena Uh, kena buat matrikulasi lah dekat Kolej uh, Mara Kulim kan uh, So matrikulasi tu sebenarnya dia setahun Kalau kita punya result tu bagus Kita boleh terus pergi Buat degree uh, Tapi saya punya result tak bagus Saya kena buat 2 tahun lah uh, Dia matrikulasi ni macam tingkatan 6 lah kan uh, So 2 tahun saya dekat Kolej Mara Kulim uh, Lepas tu saya pun dapat uh, Pergi sambung belajar dekat <coughs> Dekat Universiti Malaysia Sabah kan So saya buat uh, degree dalam bidang sains sekitaran. Sebenarnya saya saya minat mechanical engineering. Uh, tapi bila saya tengok saya punya senior-senior kan -senior yang pergi buat uh, bidang engineering tu, dia pergi je beberapa sem dia orang ni gagal, gagal dan dihentikan. Saya kata, ish, senior-senior aku yang cerdik-cerdik ni pun boleh gagal dia dan dihentikan. Saya ni yang jenis tengah-tengah ni memang confirm lah kan tak tak boleh. So saya tak boleh nak ambil engineering lah saya takut saya fail. So saya ambil uh, course yang yang ringan-ringan sikit lah kan. So saya tanyalah siapa siapa uh, eh apa apa bidang yang mudah ah. Ha, so dia kata eh Wahin kau ambil lah ni sains sekitaran. so yang ni kau boleh berjalan, travel apa semua. So saya ambil bidang sains sekitaran. Sains sekitaran ni kita belajar tentang uh, alam sekitar lah. Ha? Pencemaran kan So saya belajar tu Memang banyak kita Kita pergi ke laut Kita pergi ke sungai Kita pergi ke tasik Pergi ke gunung Memang banyak Field trip lah Memang seronok kan Alright And then uh, Habis degree uh, So saya pun Sebenarnya saya tak ada Planning nak berniaga uh, Lepas habis degree tu uh, Saya kalau boleh Saya nak kerja government uh, So saya pun cubalah Minta kerja apa semua Tapi tak dapat uh, saya kalau boleh saya tak nak niagalah And then saya, kalau boleh saya tak nak uh, Bekerja dengan syarikat swasta Sebab apa Saya nak mencari benda yang secure So saya rasa ke, kalau kerja government ni Lebih secure lah And then saya cubalah minta uh, Sebagai Apa uh, Pegawai Jabatan Alam Sekitar Minta kerja tak dapat kan uh, And then sebenarnya kalau nak minta Nak masuk government ni uh, Banyak kawan-kawan saya ni Dia minta uh, masuk jadi cikgu lah Banyak yang dapat Cuma saya ni saya tak berani jadi cikgu Uh, sebab saya rasa saya ni panah baran uh, kan dia hantar saya sekolah rendah kan dapat student yang yang slow kan, kan saya maki apa semua uh, memang trauma budak tu kan so saya tak berani nak, nak jadi cikgu sebab takut saya ni tak boleh nak control saya punya Kemarahan lah kan kalau uh, kalau jadi pegawai tu okey yang jenis buat research sains-sains ni saya suka uh, yang buat kerja seorang-seorang ni saya suka kalau nak uh, nak pergi mengajar orang ni oh, hey, saya kurang sabar lah Puan Shelley dia sabar kan saya ni memang kalau kalau tanya soalan bodoh dua tiga kali memang meninggal lah <laughs> alright so that's why Puan Shelley banyak training uh, saya ni banyak recruitment lah uh, okay alright and then uh, <coughs> saya minta-minta kerja tak dapat lepas tu uh, lala saya pun uh, terpaksa tebal muka lah pergi minta kerja dengan abang saya lah Abang saya dekat Langkawi, kerja jadi runner lah. Masa tu abang saya ni dia macam, dia bekerja dengan satu syarikat kereta sewa dekat Langkawi. And then, uh, so dia ni macam manager lah kat sana. Saya pun message dia cakap, boleh tak aku duduk kat Langkawi, aku kerja dengan kau lah. So abang saya cakap, apalah ah, datang Langkawi, and then kerja dengan dia kan. And then masa saya kerja tu, saya bukannya dibayar gaji pun. Uh, so, saya tolong je lah. Sayalah runner, sayalah uh, apa... Bawa taksi sapu, sayalah uh, cuci kereta, sayalah jaga kaunter kereta sewa. Ha, semua benda saya buat. And then saya punya income tu based on commission. Ha, kalau saya dapat close, ha, saya dapatlah commission kan. And then kalau saya dapat uh, booking tu semua, saya pass kat orang, saya dapat commission. So lebih kurang macam tu lah kan. And then uh, tapi itulah saya macam nampak tak, tak ada masa depan uh, kerja macam tu. Kerja. Kerja tak ada gaji Aku ni dah lah Belajar ada degree kan Lepas tu kerja tak ada gaji Apa semua kan uh, So macam Tak boleh Tak boleh pergilah And then saya pun Fikir-fikir Saya decide untuk Sambung belajar Buat master lah kan Alright Saya pun Asal Kedah Tuan Wahid And arwah mak Orang keratong. 3. Oh ni sekampung saya ni Okay ni dekat TikTok lah kan Assalamualaikum Dan selamat malam Okay thank you Thank you pada yang join ha, Sebenarnya saya Zoom dengan uh, Ni lah dekat TikTok kan Alright <coughs> So uh, saya pun tahun 2003 saya uh, ambil keputusan untuk sambung belajar lah. Saya sambung belajar buat master kan. Dah minta kerja government tak dapat. Uh, ini kerja pula jadi teksi sapu lah bawa ni macam-macam semua macam eh hey, macam mana aku nak hidup ni macam mana aku nak kahwin je ni siapa nak kahwin kalau tak ada tak ada masa depan kan. So saya sambung belajar and then <coughs> saya buat uh, master dekat Universiti Malaysia Sabah. Uh, dua tahun uh, tapi masa saya belajar master tu memang memang menyedihkan lah kan. Saya pergi tu dalam keadaan tak ada duit. And then macam ayah saya memang dia tak terfikir pun saya ni boleh belajar sampai buat master. So macam saya ni anak bongsu. Dan <coughs> abang saya, kakak saya memang semuanya belajar sampai SPM je. so tak ada pun anak dia yang belajar sampai degree sampai master kan. So ayah saya ni memang tidak ada saving. Memang tak ada simpanan. And then bila saya pergi sama master Memang tak ada duit lah uh, Saya dah lah uh, Kerja pun tak ada gaji And then pergi sana tak ada duit And then saya, bila saya pergi dekat Sabah tu Saya ingat saya dapat scholarship oh, rupa Rupanya kena apply dululah scholarship kan <coughs> And then apply-apply Lepas 6 bulan baru dapat Lepas 6 bulan baru dapat scholarship kan uh, Itu daripada kementerian uh, sains lah And then you, you imagine Saya 6 bulan tu dengan family pun tak bagi duit kan. <laughs> pergi ke Sabah tak ada tak ada orang apa semua and then ya Allah macam mana kan? Saya nak minta dekat family pun memang confirm ayah saya tak ada duit kan. Nak minta ke abang saya segan pula kan. So apa yang saya buat masa duduk kat Sabah tu saya pergilah jumpa pencerah-pencerah apa semua kan. And then saya minta kerja. Ah uh, minta kerja dekat pencerah-pencerah. So ada seorang pencerah ni dia dapat macam projek. So dia orang ni kena pergi kawasan pedalaman untuk buat survey. Alright, So saya pun Apa lagi? Pergi lah And then Setiap kali kita orang pergi Field trip tu Saya akan dapat uh, Macam allowance lah RM50 Field trip tu Dia hanya uh, Hujung minggu je uh, Hari Jumaat Petang tu kita orang gerak Satu ahad Kita orang akan buat survey And then Petang tu balik lah Maknanya Tiga hari macam tu lah kan So tiga hari Dua malam tu Saya dibayar RM50 So tiap-tiap minggu ada So sebulan tu Ada empat minggu Maknanya saya akan dapat uh, Saya akan dapat Macam allowance tu RM200 lah So duit tu lah saya makan. Ha, masa tu cerita tahun 2003 kan. 2003. So you bayangkan tahun 2003 saya hanya ada duit RM200 saja untuk makan. And then dekat Sabah ni dia bukannya murah sangat. Kan? So saya terpaksa berjimat cemat lah. Dan saya hanya boleh makan satu hari RM5 saja. Ha, satu hari RM5 saja dekat Sabah tu masa saya tengah nak tunggu scholarship kan. RM5 you bayang apa benda you nak makan so saya kena catu lah, kena catu. So apa yang saya buat adalah saya beli roti, roti gardenia, lepas tu saya beli susu tepung. Ah itulah makanan saya waktu sarapan pagi. Okey. Lepas tu macam tengah hari saya akan makan dekat kantin lah dekat kantin universiti. So ambil nasi, ambil sayur, ambil ayam gulai. Ha, itu je lah makanan saya setiap hari. harga dia dalam RM2.50 lah kan. Tapi ayam tu kecil-kecil lah. Lepas tu dia potong kecil-kecil tulang je. So saya masa tu kita masih umur dalam 20 lebih memang eh, memang kita ni memang kuat makan. Kalau nak ambil lebih kena bayar lebih. Ha saya memang bajet saya untuk makan tengah hari tu RM2.5 je tak boleh lebih. Ha kalau nak ambil ayam lebih kena tambah lagi. So saya tak ada duit. Ini then makan-makan tak kenyang. Memang makan-makan dengan sayur dengan dengan nasi licin dah. Tinggal tulang ayam je. So masih lagi lapar. And then saya pula jenis tak suka meminta-minta tak suka minta orang tolong apa semua. So saya <laughs> makan ayam tu dengan tulang-tulang tu sekali untuk make sure saya kenyang lah. Ha, itu pengorbanan lah sampai ke that level lah kan. And then macam uh, masa belajar tu saya nak beli kertas pun tak ada duit tu semua. So saya pergi bilik pensyarah, dekat bilik pensyarah tu ada tong sampah lah dekat luar. So saya akan buka tong sampah dia tu saya akan cari kertas recycle. So kertas-kertas itulah saya guna untuk Uh, hantar saya punya assignment. Hmm. saya punya profesor kan. Uh, supervisor saya lah. Bila saya hantar saya punya proposal semua. Kertas tu memang kertas recycle. Uh, tapi dia tak kisah sebab apa saya bidang, belajar bidang environment. So dia cakap, eh apa Wahin kau hantar ni kertas yang pakai kertas recycle. Environment prof. Environment. Ah, uh, so dia pun uh, okay lah kan. Alright. Eh hey, kalau you nak join SKV ah oh, dah ada orang nak dah ada orang nak join SKV. Kalau you nak join SKV you WhatsApp saya. Ah you pergi dekat bio nampak tu. Tengah-tengah saya buat ni pun ada orang nak join SKV. Alright nak tahu tentang info SKV you boleh klik uh, dekat bio WhatsApp saya. Ah uh, kan. Alright. So uh, And ini alhamdulillah saya saya belajar-belajar 2 -belajar, tahun habis belajar and then saya pun uh, apply kerjalah. Ah uh, kan sekarang ni dah ada master, apply kerjalah. So saya target kalau lah saya boleh jadi pensyarah tu okey lah kan Nak jadi cikgu tak berani Takut saya ni uh, panah baran uh, Tapi kalau jadi pensyarah kat universiti ni Budak-budak ni saya rasa dicerdik lah sikit kan Tak adalah saya nak sampai ke level marah kan So saya pun apply dapat lah uh, Interview uh, dekat Universiti Putra Malaysia Campus Bintulu So saya dekat Sabah Dekat Sabah lepas tu uh, Minta kerja dapat offer dekat Universiti Putra Malaysia Kampus Bintulu. Saya ingat lagi tahun tu, masa tu tahun 2005 bulan 4 bulan April. Ha, so masa interview tu ah ha, masa itulah saya jumpa dengan Puan Shirley kan. So uh, saya pun tak tahu masuk dalam dewan menunggu interview tu saya memang dalam tu ada ramai lagi orang yang interview lah. Tapi saya macam tertarik dengan dia nak sembang kan. Tanya tanya tanya. dan then saya saya jenis suka uh, perempuan yang yang adventurous uh, yang jenis suka masuk sungai suka panjat gunung suka pergi laut uh, saya jenis suka berjalan and then bila saya tanya puan Shelly oi semua gunung dia dah panjat uh, kalah saya saya hanya panjat gunung Kinabalu gunung lain saya tak panjat Gunung Kinabalu dia panjat, gunung dekat Senanjung dia panjat, hutan dia panjat, dia, dia masuk kan. Ui, uh, kata hebatnya uh, perempuan ni kan. Uh, so, tapi saya nak nak lebih-lebih tu tak berani lah kan sebab apa? Ha. Saya ni pun baru interview kan belum belum ada belum ada masa depan lagi. Kang saya ni jenis kalau kau tak ada masa depan tak payahlah nak ngada-ngada kan. So kerja pun tak ada lagi so borak-borak borak macam tu je. Tak ada nak harapan nak berkahwin ke nak tackle ke tak ada sebab apa saya pun tak tak tahu lagi masa depan saya macam mana kan. Alright. And then lepas habis interview tu memang lost contact memang tak contact langsung and then uh, alhamdulillah saya dapat offer bekerja dekat uh, universiti lah and then saya start melapor diri pada Ogos 2000 2, 2, 2005. Ah ha, 1 Ogos 2005 saya lapor diri masa saya dah diri tu saya terjumpa Poshley kan. Uh, Poshley pun eh awak uh, awak ada juga oh ya yeah. oh mana ni jodoh lah, kan. Ah uh, kan. <coughs> <coughs> kuat, kuat betul semangat So uh, dekat situ saya start uh, rapatlah dengan Puan Chelly kan uh, and then tapi masa tu saya tak berani nak nak uh, kira lebih-lebih sebab Puan Chelly ni dia sebenarnya dia dia bukannya Islam uh, kan saya takut nanti family dia tak boleh terima saya kan lepas tu saya pula takut family saya tak boleh terima dia uh, so suka shock sendiri kan tapi macam uh, dia macam ada chemistry lah saya pun ada hati Puan Chelly pun macam Uh, macam okay And then Cuma tak berani Tapi itulah Tuhan uh, jodoh tu semua kan And then saya pun uh, Just berkawan je Dengan Puan Shelley pun semua And then tiba-tiba tu Mungkin dah jodoh And then uh, kita, kita orang terjumpalah Makcik Puan Shelley Dia kata uh, Mak Puan Shelley tak sihat kan And then saya pun Masa tu baru ada kereta Baru beli kereta kan So saya juga Oh tak apa I, I hantar you uh, Balik rumah lah kan uh, So uh, Hantar Puan Shelley balik rumah dia Daripada Bintulu Ke Sekarang jarak dalam 700 km kan. Jauh sangat eh, tu. 500 km. 400. 400 km kan. Um, 700 sampai kucing. Kucing ha, kan. So hantar dia kan. Tu, tapi hantar tu tak ada niat apa-apa kan. Takde uh, tak ada. Just nak hantar dia je. Oh sampai-sampai dekat rumah dia tu saya kena kepung Saya kena kepung kan. Eh you all ni boleh dengar lagi ke ni? <laughs> masih masih okey lagi ke? So saya kena kepung dengan family Puan kan. And then uh, masa tu uh, Datuk Puan Shelley masih ada lagi dia datang tepi saya dia, dia dia tanya kan. Saya ni risau sebab apa saya punya ayah angkat dah dah warning dah. Eh Wahin kau hantar Shirley ni balik rumah ni siap kau memang kau kena potong kepala kan. Sebab apa orang orang Sarawak ni kan kena jenis potong kepala. Saya masa tu tak fikir pun. Hantar je just nak pergi uh, bawa dia jumpa mak dia kan. Tak ada tak ada niat apa-apa, tak ada fikir apa-apa pun. And bila sampai-sampai kat rumah dia tu kena kepung saya dengan family Puan Shirley lah. Bukannya kena pukul pun. And then datuk dia datang, datuk dia tanya lah. datuk Puan Shirley tanya. Cucu kata, cucu ni betul-betul ke dengan hmm. uh, dia punya cucu kan? Uh, datuk dia tanya takkan saya cakap, eh uh, tak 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 main-main ya. memang. Tu kan? So dia betul, betul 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 akik kan? hmm. uh, So kalau dia kata kalau betul-betul jangan lama-lama Kawin -lama, uh, kahwin je kan? Terus je kan? Uish, maknanya datuk Puan Shirley bagi green light. So macam uh, Puan Shelley ni kalau datuk dia bagi green light bapak dia mak dia memang kena follow lah. kan <guluh> datuk dia, datuk Puan Shirley ni kira orang besar lah dekat sana kan. So datuk dia bagi green light and then memang family tu kena terima lah. Oh saya pun bila family Puan Shelley dah settle saya pun telefon lah uh, ayah saya kan. Saya cakap ayah saya ada kenal seorang ni uh, perempuan Sarawak ni kan. So saya suka dia dan family dia pun okey kan. Dan saya ingat ayah saya tak nak lah kan sebab apa kira berlainan agama. Uh, tapi <coughs> alhamdulillah lah ayah saya pun dia kata hmm, bagus jugalah kan. Sebab apa dia kata kadang-kadang ni orang bukan Islam ni kadang-kadang lebih baik pada orang Islam kan. So ayah saya pun green light. so benda tu jadi mudah lah kan. Saya kenal pun Shirley bulan bulan 4 2005 lepas tu kita orang jumpa bulan Ogos 2005 juga. Lepas tu kenal declare couple lepas tu bulan 11, bulan 11 semua dah setuju bertunang, bulan 12 kahwin tahun yang sama, sekejap je. Ah uh, sekejap je kan. Alright, so kahwin alhamdulillah lah settle apa semua. And then a uh, lepas kahwin tu alhamdulillah lah, saya pun dengan saya pun ada gaji potentially pun uh, ada gaji yang so saya ingat oh, okey kan okey lah, dah dua-dua kerja kan uh, kerja government gaji pun kira, kira not bad tapi saya pelik saya punya saya punya duit tu macam tak cukup kan eh ke mana hilang kan so dekat situ sebenarnya masa saya start bekerja tu saya start buat hutang saya beli motor saya beli kereta saya beli saya dekat kredit lah, lepas tu buat ASB loan lagi kan lah. so end up saya punya gaji tu memang dapat gaji je tolak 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 lepas tu tinggal RM100. Oh lepas tu nak tunggu gaji lagi 2 minggu dah tak ada duit. Alright. So saya pun pening kepala lah dipendekkan cerita. Saya fikir punya fikir macam mana aku nak buat kan. And then saya uh, dapat idea untuk buat bisnes kereta sewa kan. So uh, saya buat bisnes kereta sewa tu sebab apa? Saya memang dah ada customer yang student saya duk pinjam kereta ni lepas tu saya ada ayah angkat yang duk cari kereta sewa. So saya ah aku buat kereta sewa at least aku sewa dapat RM300 sebulan pun dah okey lah kan. So saya pun buat bisnes kereta sewa lah. Alhamdulillah bisnes tu kira macam saya nak RM300 je kan sebab duit gaji saya dah tinggal RM100. Uh, memang tak cukup saya nak RM300 nak beli barang dapur je kan. Uh, so dapatlah RM300 and then alhamdulillah bisnes tu berkembang-berkembang and then tahun 2006 2006 saya start bisnes kereta sewa tu uh, saya start dengan dua buah kereta. Lepas tu dua saya and then uh, saya start ambil kereta orang lah makan komisen apa semua. 2009 saya ada 20 biji kereta. Ha, nah, itu kereta saya beli, kereta isi saya beli, kereta uh, family bla bla isi saya beli apa semua pajak lah kan. 2010 saya dah ada 70 biji kereta dah. Oh, masa tu saya dah start dapat syarikat corporate lah. And then uh, 2011 saya berhenti kerja. Daripada universiti And then saya fokus Kepada bisnes kereta sewa And then saya start Buka cawangan lah Melalui sistem licensing lah Ada macam franchise lah Saya memang uh, Daripada tahun 2006 tu Memang saya fokus Kepada bisnes kereta sewa lah Sampailah tahun 2020 uh, Bisnes kereta sewa ni Memang ada cabaran lah kan Tapi uh, Tahun 2020 tu adalah Cabaran yang paling hebat lah kan Dengan covid kan Saya pun tak fikir Tak ada siapa terfikir And then uh, Kita orang memang Langsung tak ada income Langsung tak ada income <laughs> Zero customer Sebab saya punya customer ni Dah start banyak daripada foreigner Orang uh, pelancong kan So bila lockdown je Bulan tahun 2020 tu Memang langsung tak ada income And then kita orang pun Terpaksa refund balik Duit customer apa semua And then uh, Macam pekerja saya pun Seorang-seorang berhenti kerja kan Tapi masa Masa lockdown tu Saya pun tak duduk diam Saya pun uh, Apa Cuba berniagalah uh, Saya masa tu saya jual produk lah, kan Macam-macam lah, produk sejual saya jual hand sanitizer lah, saya jual uh, apa rendang lah, saya jual apa daging uh, kambing perap lah, kerepek lah, apa saja boleh jual, cadar pun saya jual kan. Apa saja yang orang datang offer jual je. Memang boleh buat jualan uh, and then uh, tapi itulah sale tu dia tak adalah banyak mana pun. Sebulan dalam 40,000 kan. 40,000 and then saya punya profit dalam 20% macam tu lah 20% tapi masa tu saya ada enam orang pekerja. Enam orang pekerja. gaji pekerja tu dekat memang RM10,000 lah sebulan kan. so you bayangkan saya berniaga, uh, saya punya profit tu dalam RM8,000 sebulan. Bayar gaji pekerja RM10,000. So every month saya negatif. Belum lagi gaji saya. Belum lagi gaji Puan Shirley. Belum yeah. lagi nak bayar segala komitmen. Memang kita orang berniaga negatif. Negatif kan. Uh, so produk-produk tu bukannya tak bagus, produk tu semua bagus boleh jual cuma banyak isu lah macam uh, yang supplier tu tak bagi training, bahan marketing tak ada kan lepas tu uh, ada isu buang harga uh, so dia macam kita kita buat kita pulung-pulung-pulung dia tak boleh pergi kan. Ha uh, lepas tu macam ejen pun meninggal betul lah. Supplier bahan marketing tak bagi saya yang kena buat. Memang banyak memang memang penat gila lah. And then uh, saya cuba juga sampailah pada Disember 2020 uh, saya pun lepas kita dapat payment apa semua bayar gaji pekerja-pekerja saya pun panggil saya tawahi kita orang nak jumpa. Uh, saya ingat nak jumpa apa kan? <coughs> jumpa jumpa tu kata, uh, semua keluar surat berhenti kerja Sentak notis 24 jam semua berhenti dah dapat gaji semua belah. <laughs> so tinggallah saya dengan Ponceli dua orang terkap-kapai kan. So masa tu <coughs> saya dengan bisnes kereta sewa langsung tak ada income kan. Lepas tu Uh, pekerja semua dah berhenti lepas tu duit saving pun banyak habis lah duk top up kan duk top up lepas tu hutang-hutang pun saya dah start, start tak boleh bayar lepas tu uh, and then saya dah start kena saman semua kan, iyalah niaga tak, tak ada income macam mana kita nak bayar lepas tu orang saman lepas tu saya pun account bank pun kena freeze semua so memang saya betul-betul jatuh tuan-tuan jatuh uh, kira macam saya menyambut tahun baru tu tahun 2021 macam nak gila lah, macam nak gila tapi saya tak adalah pergi mengacau apa semua Saya memang termenung lah, termenung ya Allah apa benda ni, apalah bala, apa hujan ni kan <tuh> Tapi itulah uh, masa ada satu hari tu saya terbuka ter, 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 ter buka TikTok and then saya dengar uh, seorang ustaz ni tak silap saya ustaz Don lah uh, ustaz Don Dainan dia kata saya dengar lah dengar dia kata kadang-kadang kata kita ni jatuh ni kita janganlah anggap benda ni satu bala Kadang-kadang jatuh tu adalah rahmat. Cakap, rahmat? Jatuh. Aku jatuh ni. Semua dah tak ada ni. Memang gone. Memang aku nak bagi duit, nak bagi makan anak, -anak bini pun tak nampak lagi kan. And then, the ustaz Don cakap, ini adalah rahmat. Uh, kan? Lepas tu, saya cakap, mungkin jugalah rahmat. Tapi, uh, <coughs> bila saya pun temenung-temenung, and then saya cakap dekat Puan Shelley lah, saya cakap, uh, sebenarnya saya daripada tahun 2017, saya adalah... Titanium Titanium uh, Datuk Wira Dr. Aizan Osman So memang saya belajar dengan dia uh, Masa tu company pun okey ada duit lah Boleh belajar kan Tapi bila Covid je Bila company tak ada income So saya pun tak boleh nak bayar uh, Titanium tu kan And then uh, Saya terkeluar lah Daripada titanium tu And then Tapi saya masih lagi nak belajar Sebab apa uh, Kita ni berniaga Kita kena ada circle Kita kena, kena ada mentor lah kan Untuk guide kita Bila saya dah terkeluar tu Saya macam lost Uh, kan uh, orang tunggu tepuk tangan je nak nak tengok kita jatuh kan. Ha oh, kan aku dah cakap kau ni tak boleh kan. Uh, so kita kena ada circle lah untuk support kan. <coughs> And then saya pun cakap kat Moseli cakap saya nak belajar lagi uh, tapi saya tak mampu Titan. Cuma saya boleh bayar masa tu Sapphire. Sapphire masa tu 25000 uh, kena bayar 5000 lepas tu bulan-bulan uh, kena bayar RM2000 uh, lah selama 10 bulan. So boleh lah belajar dengan Datuk Wira. Uh, at least kita ada lah support sikit kan. So sebenarnya itulah rahmat dia. Uh, so bila saya masuk uh, Sapphire punya program ni, bayar RM5,000. Lepas tu saya terjumpa kat Nini. Saya terjumpa kat Nini kan. Lepas so, tu kat Nini rupanya dia pun Sapphire juga. Kan? Or lost connection. So kat Nini ni pun Sapphire juga. And then saya, dalam grup Sapphire tu, setiap orang dia kena share dia punya weekly report lah. Um, berapa sale apa semua kan. So Kak Nini ni dia memang, dia memang rajin lah. Tiap-tiap minggu dia akan share dia punya uh, weekly report. So saya tengok lah sale dia kan. Uh, Kak Nini saya kenal lama daripada tahun 2017 yang tu. Sebab apa Kak Nini ni dulu dia titan juga. Uh, so tapi dia tak continue. And then saya tengok sale, sale Kak Nini 3 tahun lepas, daripada 2017, 5 juta. 2018, 5 juta. 2019, 5 juta. kan? 2020 pun lebih kurang dalam 5 juta lah kan. So, saya cakap, ish, hebat juga bisnes dia ni kan. Sebab apa, dia ni, Kak Nini ni, dia hanya agent produk je. Dia bukannya founder. Tapi, dia boleh sustain. Dia punya income tu 5 juta kan. So, saya pun WhatsApp dia kan. WhatsApp dia semua. Uh, saya tanyalah, saya berminat nak join SKV ni. Tapi, masa tu saya tak tahu SKV ni macam mana kan. Uh, nak kena keluar modal ke apa semua. So kat Nindi cakap, ah tak ada modal sekarang ni RM50 je. RM50 ni eh, nak, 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 daftar jadi agent. Tapi dululah, dulu kalau nak jadi dia punya stokis RM20,000. Kan? Uh, tapi SKV dia dia tukar sistem kepada sistem Nexus. Uh, modal masa tu RM50 je. So saya pun daftar lah. Saya daftar 15 Februari 2021 kan. Uh, and then, <coughs> eh ada orang komen ke B? Dekat Zoom Alright So saya duk kali-kali cerita kan Tak lupa nak baca Okay uh, So Saya daftar 15 Februari 2021 Tapi saya daftar tu Saya pun tak tahu Macam mana nak jual kan Saya bu tak buat apa-apa Memang tak buat apa-apa And then pada 18 Februari 2021 uh, Masa saya tengah live oh. Masa tu saya live dekat Facebook Tiba-tiba you know? Puan Khadika call Puan Katika aku kan. So saya memang kenal lah Puan Katika ni tapi tak adalah rapat sangat sebab apa saya sangat respect Puan Katika ni. Uh, so dia call, eh Wahi, you you join SKV ke? Oh, you pun, you pun. Hmm, dia tahu lah sebab, -sebab tu saya tak buat sale. Memang tak gerak. Uh, so, ah, uh, you ni tak reti ni, you tak faham ni pasal SKV kan. Boleh datang, datang, uh, datang office. Uh, so, bila pun? Uh, datang hari ni juga. Uh, tengah hari boleh? Uh, boleh. Saya pun masa tu tengah live kelang kabut balik uh, balik rumah and then saya cakap dekat Puan Shelly cakap uh, Puan Katika call nak jumpa kan. So Puan Shelly pun okey kita orang pun pergi. Tapi masa nak pergi tu sebenarnya tuan-tuan bulan Februari 2021 saya ni nampak je gah kan nampak je uh, founder kan tokey kereta sewa tapi sebenarnya memang saya betul-betul jatuh tuan-tuan. Saya cerita terus terang tuan-tuan masa saya nak pergi jumpa Puan Katika duit, duit dalam poket saya ada 27 ringgit. RM27 saja. Lepas tu saya nak 28. 27. Hmm. Uh, so masa nak isi minyak kereta tu, saya biasa isi minyak kereta pakai debit card tau. So dalam debit card kena ada RM200 dalam account. So masa saya nak pergi isi minyak nak nak bayar minyak tu tak lepas. Uh, maknanya duit dalam account saya tak cukup RM200. Ha uh, okay. Lepas tu duit dalam account company ada tapi sebenarnya tu duit orang. Saya kena bayar hutang. So tak sepatutnya tak boleh gunalah tapi kalau dah tersap terpaksa gunalah kan. Uh, so So saya pergi jumpa Pak Gajika tu and then dengan duit dalam poket ada RM27 minyak pun tak isi. Ada lah minyak lepas daripada Sepang nak pergi ke ke Shah Alam kan. Lepas lah kan. Pergi balik jumpa dia. Tapi semasa saya jumpa dia tu tak adalah nampak kita ni seleki kan. So saya pakai suit saya pesan dekat Pak Gajika pakai cantik-cantik kan. Ha, so kita orang pergi nampak macam usahawan berjaya lah. Ha, tapi padahal memang kita orang memang tengah struggle lah masa tu kan. So Pak Gajika pun uh, cerita-cerita and then saya cakap Puan saya kalau dapat RM2,000 dengan SKV pun saya dah syukur lah pun. Puan Kadika macam nak nangis dengar. Ya Allah. Pada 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 dia 2000 Saya hanya nak RM2,000 je. Sebab apa saya nak dapat duit tu saya nak bagi makan anak-anak saya je. Kan? So macam saya adalah duit uh, harta pusaka ayah saya duk berdapat bulan-bulan kan. So boleh lah. Tapi kalau saya dapat RM2,000 daripada SKV ni at least boleh lah saya bagi makan anak-anak saya kan. So <coughs> Puan Kadika pun sedih lah kan. Uh, and then Dia kata Eh Wahid You boleh buat ni You boleh buat 20 ribu sebulan Macam eh. mana aku nak buat 20 ribu sebulan Lepas tu Masa kita orang nak balik tu Puan Katika cakap I nak you buat 10 juta Tahun ni Aku baru join ni Puan Katika cakap Nak 10 juta Boleh ke tidak kan Lepas tu saya pun buat Balik tu saya Saya start Saya macam saya punya marketing Saya buat live uh, Kan <tuh> Betul Ha uh. Eh, you all kalau nak join SKV, you boleh klik dekat bio saya, whatsapp saya. <laughs> apa sah punya internet ni putus-putus ni. Alright, so uh, balik tu saya pun buat live lah. Uh, buat live, uh, tapi saya live tu, yelah saya pun baru join lagi. Aku pun sale pun tak ada, nak record agent pun tak ada benda nak tunjuk. Tapi saya apa yang saya buat adalah saya bercerita tentang SKV. Uh, sebab apa? Kalau kita tak ada apa-apa kita nak tunjuk ni Kita cerita lah Cerita pasal SKV kan Macam mana SKV Sebab pun saya kenal founder SKV ni Daripada tahun 2017 Saya tahulah cerita dia kan macam, And then masa saya jumpa Puan Katika tu pun Puan Katika dia ada share lah Sejarah SKV Lepas tu jumpa Dr. Syed lagi kan uh, Dia cerita So saya cerita tentang sejarah SKV And then orang yang mendengar cerita tu pun Berminat lah nak jadi agent dan semua And then masa tu saya tak boleh nak tunjuk kejayaan saya lagi Sebab pun saya pun tak ada sale So apa yang saya buat, saya cerita kejayaan Kak Nini, saya cerita kejayaan-kejayaan macam SKV ni dia dah ada leader-leader lah Kak Nini, lepas tu Ena, Cikgu Zuhairi, Tok Wan, Ruhi kan yang lama-lama ni saya saya ambil cerita dia orang tu saya cerita masa saya live kan. So siapa-siapa yang berminat nak join, so WhatsApp saya nanti saya kita close lah. So bulan bulan pertama tu saya buat live, live, live kan. Lepas tu alhamdulillah lah saya dapat rekod 30 orang. 30 orang uh, Agent Tapi masa tu Yang banyak yang join tu Tak gerak pun uh, Dia orang just Join Dia orang beli produk Nak cuba-cuba Apa -cuba semua kan uh, So memang tak gerak <coughs> And then Saya punya sale Bulan pertama tu dah Dalam 11,000 ni tu 11,000 Lepas tu 4 bulan pertama 4 bulan pertama Saya punya sale paling tinggi 14,000 je <laughs> 14,000 uh, Agent ni bertambah ni Bertambah Tapi sale paling tinggi 14,000 Alright <coughs> Okay Respect tuan dan puan Ya, saya baca komen Saya berada di situasi tu Sekarang Dapat satu kes Bulan pun rasa besar Rahmat Mujur jumpa puan Shelly Kat BBB Alhamdulillah kan Eh ramai ke Nyanjuan saya punya ni hmm, Tak rampak uh. <laughs> Alright So uh, Bulan pertama Saya punya sale dalam 11 ribu Bulan kedua dalam 13 ribu tu Bulan ketiga Drop sikit Masa tu bulan puasa Saya tak, tak larang nak live sebab apa, kalau kita live waktu siang ni dah kan saya nak minum kan bulan puasa. So bulan puasa langsung saya tak live. So say drop jadi 10,000. Bulan lepas bulan puasa je saya live balik. <coughs> saya naik jadi 14,000 lah kan. Uh, so masa tu saya punya commission dalam tak sampai 3,000 kan. So syukur lah. Saya cakap saya nak 2,000 dapat lu 2,000 kan. so duit tu lah saya guna untuk belanja makan. Semua. Tapi itulah saya uh, saya banyak buat live. Uh, kan. Alright. Saya pun sama mula-mula nak ada extra seribu ringgit je sebulan. So daripada seribu ringgit tu kita tambah-tambah pelan-pelan kan. Okay so. And then uh, bulan. Saya masuk bulan bulan 2. Bulan 2, 3, 4, 5. Bulan Februari, uh, March, April, Mei. Uh, 4 bulan ni. 4 bulan ni paling tinggi 14 ribu. Saya punya komisen pun tak sampai 3 ribu. Masuk bulan kelima. Uh, masa tu bulan Jun. Bulan Jun. Uh, Alhamdulillah sale naik jadi RM30,000. Uh, ha, so, uh, masa tu COVID pun tengah-tengah tengah mengganas masa tu kan. Lepas tu SKV pun baru lancarkan produk Defend kan. Defend dilancar bulan bulan 4 macam tu. Uh, lepas tu produk tu memang banyak feedback. So, bulan 6 tu start demand lah. Ha, bulan 6, bulan Jun. Saya punya, kita punya sale dalam RM30,000 lah. Alhamdulillah. Masa tu komisen saya RM6,000 lebih. Oh ya Allah syukur gila Syukur gila dapat 6,000 lebih kan Lepas tu bulan uh, bulan Julai saya target lah uh, Boleh dapat dalam apa 50,000 pun ok lah Alhamdulillah dapat 50,000 Bulan 7 kan uh, So komisen masa tu dalam 7,000 lebih And then bulan bulan Ogos 2021 uh, Puan Katika tanya lah berapa target uh, Kita target 70,000 ok lah 70,000 pun okey kan bulan Ogos tuan-tuan, bulan Ogos uh, saya pun terkejut. Ha, cuba teka berapa kita orang punya sale. Ha, uh, kan? Saya duduk cakap kan. Nak tahu tak berapa sale uh, saya dengan Puan Shirley pada Ogos 2021? Hmm. Alright, Ui, ramai tengok dekat TikTok ni 40 orang Alright, so ah, ha, Tak ada yang komen pun Alhamdulillah tanah tuan wahi So bulan Ogos tu saya Masa tu kita orang target dapat 70,000 je sale Tiba-tiba tuan-tuan masa tu Ya Allah kata kan uh, Sale naik jadi 330,000 330,000 memang ya Allah kata memang tak terfikir langsung memang memang gila-gila lah. saya pindah sejak internet teruk tu sini. Ha? Ha. Kita pindah sikit Alright so Okay so Tiga Tiga ratus tiga puluh ribu Masa tu lah Kalau you ingat Masa bulan Ogos tu Masa tu uh, Arwah Siti Sarah meninggal kan uh, Syum, uh, Kehilangan isteri dia Lepas tu Memang virus Covid Memang mengganah gila-gila lah Hari-hari ada orang yang Apa uh, Ditidurkan Ada yang meninggal Apa semua So And then kebetulan pula masa tu SKV dia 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 dah buat yang defend tu and then defend tu memang banyak feedback-feedback customer-customer yang yang guna guna defend tu lepas tu memang dia orang ada yang nak ditidurkan tak jadi ditidurkan ada yang dah kena semput tu semua lepas tu makan defend tu dia orang dia orang kira macam kuat balik kan so produk tu viral and then bulan Ogos bulan 9, bulan 9 kita orang punya sale dalam 800,000. Daripada 300,000 naik jadi 800,000. Masa tu ya Allah saya dengan Puan Shirley jari ni melecit, melecit duk jawab WhatsApp. Non stop. Puan Shirley masa tu dia punya personal sale 51,000. Lah 53 lah. 53,000 kan, 53,000. So dia sampai nak makan saya kena suap. Tak sempat tangan duk duk ni jawab semua. Memang gila-gilalah. Itulah eh. Itulah saya eh uh, don uh, apa uh, ustaz don Daniel cakap kau jatuh tu sebenarnya Tuhan nak ganti benda yang lebih baik lagi so you all pun yeah. kalau you jatuh ya yeah. okay. kalau you jatuh you anggaplah sebenarnya Tuhan nak ganti sesuatu benda yang lebih baik saya buat bisnes kereta sewa saya tak pernah dapat sale macam tu kan macam saya punya sepanjang saya buat bisnes kereta sewa sale saya paling tinggi 5 juta je setahun kan pernahlah capai 800000 sale sebul, uh, sebulan kan masa buat kereta sewa tapi Masa tu buat kereta sewa komitmen banyak gila lah ha, Nak kena bayar tu Bayar ni lah lah Kita nak ambil gaji RM5,000 pun tak boleh Lag kan Allah Kenapa lag Alright Okay so Sekejap lah uh, ya, saya minum dulu <laughs> And then bulan Bulan uh, Bulan 10 RM800,000 Bulan So kita Tahun 2021 tu total sale dalam 3.5 juta lah 3.5 juta and then masa tu bonus pun dalam 250 ribu and then yang amazing sekali kan amazing sekali tu kita orang buat dua orang je saya dengan Puan Shirley memang tak ada pekerja pekerja semua dah berhenti saya buat dua orang je and then kita orang punya sale pada tahun 2021 tu uh, 3.5 juta ini bonus masa tu 250 ribu Memang ya Allah Syukur gila Kita orang dengan dengan lockdown masa Mana boleh keluar kan tak boleh buka office kita orang duduk kat rumah aje kan jawab telefon semua kan lepas tu boleh buat 250000 kan memang syukur gila and then masuk tahun 2001 lah and then masa tahun 2001 tu saya dapat rekod dalam 600 orang ejen lah ha nak orang ejen lepas tu masuk tahun 2022 kita continue je and then tahun 2022 saya kita punya sale dalam daripada Januari sampai Julai 2022 total 11.5 juta and then saya kira kita orang punya commission dalam 330 ribu lah and then average lah kalau tahun ni dalam 40 ribu lebih lah kan and then and apa yang Puan Katika cakap masa saya jumpa dia tu Wahi I nak you buat 10 million year yeah kita orang dah capai lah tak sampai setahun insyaAllah lah kita boleh boleh pergi kot 20 juta tahun ni insyaAllah kan Doa kan Alright Okay so uh, saya baca komen hmm. Eh, Teruk betul lah internet kat sini Dia putus-putus Hari ni hari yang sangat nak ucap Yeah hmm. Okay so um, Ada soalan tak? Okay so saya share sikit lah apa benda betul yang saya buat. Uh, tapi itulah saya tak pasti you all boleh buat ke tidak apa yang saya buat ni. Uh, sebab apa saya memang uh, benda betul yang saya buat adalah saya live. Saya live. And then live tu macam banyak orang dia tak berani nak live ataupun dia tak ada idea nak nak live cerita nak cerita apa kan. Saya cerita pasal saya je pun. Cerita pasal saya. Uh, benda ulang-ulang je sampai saya masa saya live tu saya kena marah. Oh, aku dah tahu lah cerita kau ni. Ha, kan? so maknanya dia dah marketing tu betul lah. Dah dia sampai dia boleh ingat cerita kita kan. And then jangan perasan lah kan. Uh, bukan semua orang pun tahu cerita kita. And then masa kita live tu uh, kita jawab lah soalan tu semua. Lepas tu kalau dah bosan cerita pasal kita kita ceritalah pula pasal orang lain. Uh, cerita pasal leader-leader uh, leader-leader SKV cerita kasar kat Nini, cerita pasal keluarga Dika, cerita macam kita pun ada banyak apa coffee break pun semua. So kita boleh ambil story-story tu. So bila kita bercerita, kita boleh uh, uh, menarik orang lah. Uh, so bila, sebab apa orang ni dia suka dengar cerita. Kan? Orang suka dengar cerita. And then uh, daripada cerita tu, And then orang tanyalah eh macam mana nak join apa semua. So bila orang tanya macam mana nak join saya jawablah. Oh macam nak macam saya banyak live kat TikTok. siapa yang nak join SKV, komen nak screenshot video ni pergi klik bio WhatsApp saya. Memang kadang-kadang saya dapat lead lah. Kadang, kadang 10 20 paling tinggi saya pernah dapat lead 80 orang nak jadi agent. tapi dapat 80 orang tu maybe 10% je lah. So untuk tahun ni, tahun ni alhamdulillah kita orang punya kita punya agent pun dah 880 lebih lah kan. 800 berapa bih? Hmm, lebih lah. Agent sekarang. kita ha, sekarang. 881. 881 orang. Okay. So, uh, masa saya pergi jumpa road tour kan, pergi road tour tu, saya tengok banyak lah orang ada isu uh, nak rekod agent. <laughs> kan? Siapa kat sini yang ada masalah? Oh ya yeah, line slow ya Allah. Sorry lah saya punya handphone ni saya tak tahu kenapa apa masalah dia kan. Saya dekat sini okey je. pakai ni WiFi. Ha? Oh mungkin saya pakai internet kot. Sekejap saya off ni. Wifi fi okey je. tak apalah. Hmm dah putus lah saya punya TikTok. tak apalah. apalah biarlah. Alright so uh, And then, mana saya punya rota ni? And then macam you banyak bercerita tentang tentang uh, you punya story, cerita orang lain. Lepas tu, benda betul yang saya buat lah macam saya bila saya masuk SKV tu saya beranggapan saya adalah nombor satu. Uh, so macam, uh, yelah bukan memang lah atas saya tu ada lagi, ada kat Nini pun semua. Kan? Tapi you all ni bila you masuk SKV you kena anggap you are number one. Alright? So bila you beranggapan number one Cara you bercakap, cara you bertindak Apa saja benda yang you buat tu Seolah-olah you adalah leader no.1 And then macam saya pun bila saya tengok Ada leader-leader SKB kan uh, Share dia orang punya win dekat social media ke mana-mana kan So saya anggap dia tu adalah orang bawah saya Walaupun dia ni bukannya downline saya ke Ataupun mana-mana team kan tapi saya akan anggap dia tu adalah bawah saya dan saya akan reshare dia orang punya win tu. Ha, ada kalau yang share beli mask ke kan, ada yang beli rumah ke, ada yang beli kereta ke, ada yang boleh bercuti ke. So dia orang share dekat dia punya media sosial, saya akan reshare. Itu yang saya buat. Kan, reshare. So orang nampak seolah-olah orang tu macam bawah saya. So so mula-mula kalau macam saya tengok lah ada siapa-siapa yang share dekat dia punya Facebook kan. So saya akan ucap taniah lah Biasa Cikgu Zuhairi lah Jadi mangsa kan Cikgu Zuhairi dia akan share Dia punya Kadang-kadang dia share Dulu dia gemuk Dia kurus Dulu dia Dia Hidup biasa-biasa And then sekarang ni Income dia bla bla macam ni kan So dia suka share And saya suka Dekat komen tu Saya akan tulis tahniah. Lepas tu saya akan reshare balik Saya akan reshare dekat Saya punya Facebook Tahniah Cikgu Zuhairi Lepas tu nanti Dekat komen tu Saya akan tulis Siapa nak join SKV Bla bla apa semua Klik link ni kan So dekat situ lah saya dapat rekod orang kan lepas tu kadang-kadang gambar-gambar -kadang, uh, tu saya akan share dekat story kan lepas tu saya download gambar tu saya akan share dekat WhatsApp status dekat group Telegram uh, dekat <coughs> apa IG semua saya saya share je uh, sebab apa bila kita nak rekod orang ni kita nak tunjuk kejayaan uh, janganlah you tunggu you nak berjaya dulu baru you nak tunjuk saya tak tunggu saya berjaya saya saya siapa-siapa uh, yang share saya reshare je. saya kongsi kejayaan dia orang. Uh, and then bila saya dah pun dah ada result, saya share lah pula, pula saya punya kejayaan. Lepas tu uh, bila saya punya team share dia orang punya win, saya share pula saya punya team. Uh, dia macam tu. Mula-mula kita share dulu kejayaan orang. Bila kita dah ada agent, dah ada sale, kita share pula kejayaan kita. And then bila kita ada agent, kita share pula agent kita. Itu benda yang saya buat. Memang saya langsung tak ada keluarkan uh, ads ke tak spend duit. Ha, dulu pernah lah juga tapi tak berkesan. So saya pun ah tak payah, Saya buat zero cost je. Alright. <tuh> so you all kena anggap you adalah nombor satu. You anggap je lah saya ni orang bawah you. You anggap je lah Point Shelly ni adalah orang bawah you. You anggap je lah leader-leader tu bawah you. So the way you bercakap, the way you bertindak, the way you posting benda tu seolah-olah you nombor satu. Ha, so macam saya percayalah saya belajar dengan mentor saya. Apa yang you fikir, itu yang you akan dapat. Ha, uh, kan? So Alhamdulillah masa kita orang masuk SKV tu, kita orang ni kira macam kalau top 20 tu, langsung tak ada lah dalam top 20. Uh, tapi along the way, saya, mindset saya aku nak nombor satu, aku nombor satu. So, uh, pop masuk top 20. Lepas tu masuk nombor 19, naik, naik, naik. And then sekarang ni, Puan Shelley, saya, saya gambar saya tak ada lah kan. Sebab apa? Saya dekat atas Puan Shirley. Puan Shelley bawah saya so macam kita orang ni dia guna satu. satu account saja kan. Hmm. So Puan Shelly je lah kalau macam ranking-ranking uh, ni Puan Shelly sebab apa account saya tak aktif. Sebab apa kita guna satu account saja. So alhamdulillah sekarang ni kalau macam Puan Shelly pun dia top top 10 kot. Ha? Huh? Dia dalam 5 lima... nah. biasa biasanya uh, Kak Nini kan. Kak Nini lepas tu Tuan Azam, lepas tu Husna, lepas tu Ira, lepas tu uh, siapa yang bawah um, Ain ni kan lepas tu Puan Shirley ha? dia nombor 6 nombor 6 nombor 7 macam tu lah so uh, ok so memang kita orang takkan boleh potong lah kat Nini pun semua tapi Alhamdulillah kita orang daripada zero kita and then boleh boleh naik sampai tu lah ha? so uh, Alhamdulillah uh, alright Kau berapa sekarang ni? 9.20. Ha, <laughs> ada soalan tak? Ada soalan tak? Nak tanya apa-apa ke? Semua senyap ni. Oh ke saya tak bagi. Sekejap ya, saya buka you punya ni. <coughs> saya buka you punya. Uh. Okay you kalau you nak cakap pun boleh nak komen pun boleh kan? Alright tuan kalau sekarang saya aktifkan akaun tuan Abdullah sahaja okey ke macam mana puan Shelly? <laughs> kalau uh, cikgu Fazati. Uh, macam saya memang daripada awal lagi saya memang sebab apa saya kalau you buat dua-dua macam saya pun saya fokus kepada marketing. Saya boleh tarik orang tapi kalau nak training tu tak boleh. So kalau macam saya dua-dua aktif akulah nak kena buat marketing, akulah nak kena rekod apa semua. So jadi susah. So apa yang saya buat adalah saya saya anggap account personally tu uh, satu and then uh, kita syarikat lah. Ha, macam uh, Cikgu Fazati pun you you bincang balik dengan Tuan Abdullah ha, sama ada you nak fokus satu account saja ataupun you nak dua-dua. Sebab apa kalau dua-dua ni dia penat sikit lah. dia macam Kak Nini lah. Kak Nini dengan Tuan Azam kan. Ah so kat ni ni dia ada syarikat dia sendiri, ada staff dia sendiri. Tuan Azam ada syarikat dia sendiri, ada staff dia sendiri. So dia dah, dah jadi dua dua overhead kan. Ah dua commitment. Ah itu cara dia lah. Ah tapi macam saya cara saya, ah kita satu je lah. Saya fokus pada marketing and then uh, Potentially fokus pada closing dan dia support dari segi training semua. Sebab nak nak melayan tu bukannya eh, senang. Ah ha, kan. Macam Cikgu Fazati ni you kuat kat mana? Mungkin Cikgu Fazati you kuat kat marketing kan. So yang part-part yang uh, closing and then uh, manage team tu mungkin Tuan Abdullah. Kalau dua-dua nak buat, weh penat. Kan? Uh, memang penat lah. <coughs> okay, so saya harap menjawab soalan Cikgu Fauziati. Better kita buat setiap platform media sosial personal with business kita ataupun asal-asal personal and business. Okay, macam saya. Saya guna personal. Saya tak guna company. Sebab apa orang tak follow company ni. Orang tak follow. Uh, kita ada jugalah apa... Uh, uh, Facebook, Kofstor apa semua mana ada orang follow. Orang banyak follow kita. Sebab apa daripada kita ni personal kita ni barulah kita tunjuk kita punya company. Ha, so orang lebih <coughs> orang lebih suka follow personal. Contoh kan. You boleh tengok lah sifu-sifu kan. Datuk Wira Dr. Aizan Osman. So orang follow dia. Rich work. Orang tak follow sangat pun. Kan? Ha, sekarang ni barulah dia start kan. Najib Asadok, dia ada company dia, Momentum. Mana ada orang follow Momentum? Orang follow Najib Asadok. Kan? So, macam saya, saya ada je company Grimatic. Uh, saya punya follower dekat Facebook ada dalam 40,000 lebih. Grimatic 14,000 je. Mana ada orang follow company? So, bagi orang follow kita dan kita ni yang akan tunjuk dekat belakang lah. Siapa belakang kita company kan? So, macam saya, saya tak ada masalah. Saya boleh promote SKV, saya boleh promote kereta sewa juga sebab apa personal. So bebas. Kan? Alright. So saya harap menjawab soalan Muhammad Amiru kan. Oh. Ada lagi soalan. Ada lagi tak soalan? Oh baby off oh, abang punya wifi ni. Patut lah. Mana off? Oh. <laughs> tadi masa ni. Okay. Eh tak ada. Mama tak buat apa-apa tadi. Okey, ada lagi tak soalan? Tanyalah. Hmm. Ke dekat saya punya Facebook. Facebook page. Alright, Facebook page pun tak ada orang tanya. Susah. <laughs> tak ada. Oi, semua macam macam faham ni ya semua kan. Macam Tapi... mana? Okey. Macam mana mindset berjaya tu kita nak kekalkan sebab masa jumpa tu dapat rasa aura tu. Uh... Okey, ya, saya uh, Muhammad Miro, macam mana mindset berjaya tu kita nak kekalkan sebab masa jumpa Tuan Wahid and Ponchali dapat rasa aura tu. <laughs> Lepas tu balik tu dah dah kelaut dah kan. Okay. <coughs> Ah, boleh nak jawab. Okay, saya cuba jawab ya. Saya tak boleh Amir. Tak boleh Amir. Jom. Ya? Hmm. Uh, baby jawab sini, baby. Okey, dengar tak? Dengar tak Amirul ataupun yang lain? <laughs> Okey, dia baca ni. apa-apa uh, sahaja mesti bermula dengan purpose. Mesti bermula dengan big Y dengar tak cerita story Tuan Wahi tadi? Apa purpose kita? Purpose kita dulu memang untuk kepada diri sendiri. Sampai satu tahap dia bukan sekadar untuk diri sendiri. Sebab kita dah rasa semakin ramai kita bantu orang, semakin banyak kita akan dapat. Faham tak? So itulah big why kami. So that's why kenapa kita kena sentiasa tolong orang. Sebab kita tak nak orang tu jadi macam kami yang terguntang kanting, yang tak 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 ada orang nak tolong, faham tak? So itulah yang akan buat kami akan sentiasa kekal, kekalkan apa tadi tu? Kekalkan uh, mindset berjaya. Pada saya, saya takkan berjaya kalau saya tak bantu orang. Itu mindset saya. Sebab apa sahaja purpose kita dah semakin besar, semakin besar, semakin besar. Tujuan hidup kita dah semakin besar, semakin besar, dah semakin besar. Kalau saya dengan Tuan Wahi tak bantu orang, kita takkan dapat apa. Akhirat, eh, dekat dunia pun tak dapat. So, apa guna hidup sia-sia kalau tak dapat apa-apa. Sedangkan, apa sahaja yang kita buat dekat akhirat adalah untuk eh apa saja yang kita buat dekat dunia adalah untuk akhirat. Kita ni, um, saya terus teranglah, saya bukanlah seorang Muslim yang sangat bagus tapi saya nak masuk syurga. Faham tak? <laughs> so, so, banyak benda lah. Kita ni tak tak perfect tau. Kita ni tak tak apa eh. Tak tak uh, apa ni tak sempurna. Tak sempurna. So apa saja yang kita buat, apa saja, apa saja yang uh, dari segi mana sisi yang boleh Allah pandang, kita nak buat. Faham tak? Antara salah satunya, of course, bantu orang. Bersedekah. Faham? Faham tak? <laughs> so sebab tu, kita sentiasa ada mindset nak berjaya. Itu kejayaan definisi kita. Faham? Okay. All right. So, oh, macam Benda-benda uh, ni you Mindset nak berjaya Nak maintain lah Pada sayalah You, bila you buat kerja You berniaga pun semua You, kadang-kadang kita stress You janganlah uh, Kalau you stress Macam saya kan Dalam sebulan tu Kita orang macam Seminggu kita orang duduk rumah Lepas tu dah, dah stress pun semua Pak keluar uh, Keluar tu sama ada Pergi makan kan Bercuti kan So, recharge balik Betul. Oh, lepas tu masa bercuti tu tak sabar nak balik nak kerja balik sebab apa dah recharge. Ah, lepas tu balik rumah seminggu dulu semua kerja oh, stress, kan. Pak keluar balik. Ah, ha, keluar apa semua. Dia lah, genting ke mana sebab tu kadang-kadang. Ah, kadang-kadang life ha, kan? kadang Kadang-kadang kadang ha, <tuk> <tuk> pergi shopping mall kau beli apa pun jalan-jalan kan. Makan semua. -mak. So you kena along the way tu you kena enjoy. Jangan duk apa buat-buat tak jadi down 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 bahasa. Abang down. pernah tak uh, ingat tak yang bila kita bercerita uh, kalau kita rasa macam down uh, apa kita kena buat. Okey dia kita ambil uh, apa ni analogi seorang baby yang menangis. Bila baby tu menangis, bila you bawa dia berjalan ke tempat lain bukan berada dekat tempat yang estetik dia akan dia akan lega betul tak? Hmm. So, sama juga dengan you bila you rasa you down you uh, apa ni move move, move. ah ha, itu konsep dia jangan you mesti bergerak tempat. jangan duduk setempat mm. you mesti bergerak ke mana-mana tengok hijau ke uh, something macam tu so itu akan buat you kekal sentiasa ada mindset yang positif sentiasa uh, recharge energy you sentiasa baru mm. kan macam tu and then you akan rasa sentiasa excited so try to find apa benda yang akan buat you rasa energize balik. Macam saya, saya kalau saya uh, apa uh, macam bukan stres lah, macam bosan ke apa tak tahu apa nak tak ada idea apa semua, saya akan uh, menulis. Suatu saya ada banyak buku, buku tulis whatever, saya akan menulis je. Uh, sampai satu tahap saya dah boring, saya akan jadi macam budak-budak tau saya akan uh, lekat stiker saya akan akan hias saya punya buku itu cara untuk saya energize diri saya so you have to find yourself uh, apa cara you energize diri you so uh, so tenaga you akan berganti balik ha uh. so you kena kena enjoy enjoy yes, the process enjoy enjoy, uh, enjoy, yeah, enjoy the stress life stress. kami memang sentiasa uh, Uh, saya dengan Tawahi hmm. kita tak pernah stres pun. Kalau kita ada satu situasi yang sangat genting, kita akan down Okey, apa kita nak buat? Uh, so, then saya akan buat listing. Okey, okay. kalau you rasa you hanya ada satu jalan, tidak saya ada seribu jalan. Cuma hmm. buat dengan tak buat je itu listing saya. Betul. Tak kisahlah. You rasa listing tu bodoh ke uh, apa? <laughs> jalan penyelesaian tu bodoh ke tak ada tak ada hmm. yang jalan penyelesaian bodoh ah uh, you tak tahu kan selagi tak buat uh, that kind of thing faham tak eh uh, masa kita susah atau masa kita tak ada duit macam mana kita enjoy life bih. kita enjoy life ha. kita akan ronda a uh, jalannya tengok uh, kita ni sangat suka tengok hijau kita akan sangat suka enjoy coffee kan kita sangat suka enjoy laut uh, so kita akan pergi ke mana-mana pantai tak perlu pun nak berhabis duit ke apa semua kadang-kadang kita beli something yang very simple kadang-kadang plain water pun uh, bawa aje tengok wayang tengok wayang tengok wayang 80 ringgit kan tengok wayang eh? enjoy lah dah uh. okey kan eh? So kalau tu tak ada duit lah, tak ada duit tu ha, pergi lah genting ke apa semua. Tapi tak, kita orang kena habis banyak mana pun Duduk, Betul. duduk jalan-jalan, semua yes. jalan, uh, just enjoy kan You just move hmm. daripada tempat yang you rasa ni macam rumah uh, Kita akan move, uh, move keluar jalan ke dan sebagainya hmm. Yang penting you move out uh. hmm. Campur Shelly pun dia bukannya pakai yang brand-brand dia biasa-biasa ha. je kan. <laughs> Bag pun biasa-biasa je. Saya pun kereta bukannya pakai kereta tak, Kalau, kalau you all perasan style saya semuanya ke arah yang kami panggil rugged tau. Rugged that mean yang ganas, yang kasar, uh, bukanlah saya apa ni kadang-kadang saya bersifat kasar. Tapi itulah identity you. Itu yang akan melambangkan attitude you. Sebab tu saya tahan. Faham tak, tak? Alright, yang Agustina ni dia eh tanya. Eh ni, uh, ni Cikgu Ati ni, hmm. kena Tuan Wahid, kenapa kat video titi saya ramai yang mesej nak bila suruh pi kat link bayo macam tak masuk sales. Okey, Cikgu Ati, saya ada alami benda macam ni. Dia, dia tak kata dia nak lah dekat titi, tapi dia mesej saya dekat DM. Kalau saya jadi awak, saya tak suruh dia pergi masuk dekat link bayo saya akan message dia dan bagi link WhatsApp saya. Faham tak? Ataupun minta uh, nombor dia uh, supaya awak boleh contact dia. So that kind of uh, action. Faham tak? Dia sama tapi tak serupa. Uh, kita PM dia bagi nombor kita. So yang penting dia dapat leads. Faham? Okay, so yang ni Hanim nak tanya, kalau jual vitamin saja pun okey ke? Sekejap, saya nak apa, saya nak jawab yang Cikgu Fuzeti ni ah. dulu. Saya tengok TikTok Cikgu Fuzeti, you ada letak link tapi link bukan ah. di WhatsApp. Link yang info skv .com Cikgu tu. Dia follow saya. Saya pun memang letak yang tu. Nah, so kalau you letak yang tu, memang you takkan dapat WhatsApp lah kan? So sepatutnya so you letak link WhatsApp. And then bila orang tanya pasal SKV baru you bagi link info SKV tu. Ah uh, yang tu pun boleh. Ha uh. kan. Ending satu saya pun sama juga bila orang komen dekat saya punya video uh, kita suruh dia klik dekat bio. Memang dia kadang-kadang dia tak klik pun. Ha, kalau rajin lah, kalau rajin kita mesej dia, hmm. kita bagi nombor telefon ataupun kita tanya dia nombor telefon. Ha ah, betul. Ha, yang terbaik adalah tanya nombor telefon dan ha. uh. kita mesej dia balik. Ha kita uh, guna WhatsApp. Itu kena rajin lah kalau saya macam banyak sangat komen tu, dia kalau dia nak dia klik je dekat bio tapi kalau saya rajin saya akan PM dia. Saya bagi saya minta nombor telefon. Ha, so saya copy nombor telefon saya akan WhatsApp dia. Ha itulah. Ha itu akan menaikkan meningkatkan rate untuk closing lah ataupun you, akan menambah leads you lah itu je. Hmm. Uh. Suara menjawab soalan uh, Cikgu Wazati, uh, Agustina Wati pula. Ni ni soalan Siapa ni dia? Hanim ni nak tanya kalau jual vitamin saja pun okey ke? Vitamin. Siapa nak jawab? Bagi saya jawab lah kot. Okay. Persepsi, persepsi saya lah. Hmm. Vitamin ni masa, masa Uh, COVID tu memang tinggi lah kan memang tinggi dan bila sekarang ni dah fasa endemik eh sebenarnya benda tu penting even saya pun masih makan lagi cuma mungkin orang ah COVID dah habis tak perlu kan padahal benda tu per perlu juga And then kalau kita push push pun uh, mungkin orang pun dah, dah dah mungkin tak nampak kepentingan produk tu memang bagus so macam sekarang saya fokus kepada apa eh uh, neutral kan neutral ni bukan mana COVID ke tak COVID orang orang ada masalah Sembelik orang ada masalah berat badan memang sepanjang masa. Lepas tu saya fokus pada fight tech. And then sambil-sambil tu uh, macam cuba juga promote uh, defend uh, macam ada kurang sikit lah kan. Alright so saya recommend untuk you uh, fokus kepada neutral dengan fight tech lah kan. Sebab benda tu kok mana pun kecil manis berat badan memang sepanjang masa covid ke tak covid memang sepanjang masa ada lah and then produk-produk tu -produk bila dia dah beli apa semua baru kita introduce produk lain ha, especially ada nak share ok betul lah tu uh, terpulang kepada pada, kalau saya lah terpulang ke apa yang you sangat faham apa yang you dah cuba. Kalau you dah cuba defense, and then promote defense pun tak ada masalah. Uh, and fokus pada yang tu and then kena pandai uh, memperkenalkan Produk baru kepada o, uh, customer you contohnya kalau orang tu dah Membeli tiga kali dengan you itu dah dianggap client tau Lebih daripada tiga kali kita anggap dia client so it's the Time for you untuk perkenalkan produk baru tanya dia apa Lagi masalah kesihatan yang dia hadapi and then Uh, try match kan dengan That's why kenapa you all sangat Kena faham tentang product knowledge ben, uh, Kalau dia sakit ni uh, Apa product yang kita kena uh, Apa uh, uh, Apa uh, Bagi tahu dia nice. Untuk ambil okay. kan uh, Dia hmm. macam tu So and then sekarang ni Ramai orang Saya sangat yakin Dengan keadaan COVID Yang dah nak masuk tahun ketiga Mental mental Ramai Ramai orang uh, yang tak tahan mental dia ada banyak banyak masalah anxiety, anxiety kan. So boleh try promote uh, mind tropic kan. Uh, so macam tu lah. So you kena pandai. You tengok orang ni nak membeli tiga kali dah. Okay, apa produk? Kalau you nak tahu apa apa produk yang sesuai dengan dia, you kena bertanya. Kita ni kena sentiasa bertanya. That's why kenapa kita kena sentiasa bertanya. Betul right? tak? Ha, kalau tak tanya, tak tahu. Uh, ha. so tak apalah, dia tanyalah puan. Puan ada ada masalah lain tak selain daripada yang ni? Mana tahu kan? Uh, ha. okay, so kalau dia bagi tahu, oh, saya ada rasa sentiasa berdebar-debar. Contohlah kan. Ataupun saya ada sembelit lah. Ha. saya ada sis lah. Saya memang ada banyak customer saya bagi tahu apa masalah dia orang. So saya advice lah apa benda apa yang sesuai untuk diambil tapi kalau dia tak beli pun saya tak kisah. Okey, mungkin belum masanya, mungkin uh, dia tak ada duit lagi buat masa sekarang ni, tak apa. Uh, dia macam tu, faham tak? Tapi bermula dengan fokus satu. Uh, So tapi yang terbaik kalau you all, you all nampak dekat mana-mana pun semua sifu-sifu marketing dia always kata what is your niche? ah uh, niche ni maksudnya apa you punya fokus. Contohnya even even defense dia boleh uh, untuk covid, untuk resdung, untuk asma. So you nak niche yang mana? Niche asma ke? Macam saya, saya always fokus kepada asma sebab saya memang pernah alami asma berpuluh-puluh tahun then bila ambil ambil defense saya uh, apa? Saya sembuh, kira sembuh lah. Saya dah tak guna inhaler, saya dah tak, pergi nap, saya dah tak apa lagi tak masuk hospital sebab asma. So faham tak? niche itulah niche you you focus kepada satu niche dahulu hmm. untuk you tarik orang kan you tengoklah you guna produk apa kan hmm. Then you nak ke mana macam saya tak ada asma kan sebab <laughs> so, saya nak jumpa. macam Wahi, dia tarik orang uh, neutral sebab ha. dia memang pengguna neutral tegas sebab dia dulu gemuk ha. perut uh, dia buncit faham tak <laughs> <laughs> ah. so you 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 focus produk yang you guna yes share kan nah no, ha. you share so itulah hanya, cara kita share oh, hanya orang yang guna produk tu yang boleh share kan share secara ikhlas yeah ha right. sharing lah yang uh, pal menjual paling power tanpa menjual hmm. saya always cakap macam tu and then saya memang akan close kalau saya cerita story saya banyak lagi soalan ni bi okay, okay, okay. Okay, Agustina, Agustina Agus Agus. Tuan nak tanya kalau kita share live leader-leader kat FB, page kita macam mana caranya tuan? Hmm. Ya Allah, ini teknikal ni kan. Uh, macam uh, maksud you macam mana? Live tu, you uh, leader tu they share, they, they, buat live and then you share. Nah, ha, itu kacang Download kan? lah kot. Ha, tapi hmm. ada satu lagi yang apa yang saya buat lah. Bukan saya buat pun. Saya punya staff yang buat. Uh, so saya suruh dia download video tu And then uh, You jangan pula pergi cari OBS tu pakai handphone <laughs> OBS tu dia software You kena pakai laptop And then saya uh, Nak ajar benda tu Sebenarnya boleh belajar je ya, kat YouTube OBS uh. Studio uh, Kan OBS Studio You install OBS Studio tu uh, Dekat you punya laptop And then you relive balik Live streaming So uh, nak belajar OBS tu you boleh tengok dekat YouTube lama-lama video apa semua kan. so <laughs> itu saya tak pun ajar sangat benda-benda uh, technical ni. Saya uh. pun uh. tengok dah ada beberapa orang team uh, macam Naim dah start buat kan. Dah start uh. buat dia download sama ada video-video yang uh, daripada SKV ataupun dalam group kan dia download and then dia share. Kalau you tak tahu nak download tak apa you PM je saya. Ha <laughs> itu Naim, dia dia message saya dia tak tahu macam mana nak download kan. So kacang je. Alright. <coughs> Okey. So, Ada soalan. Betul nampak Possibly rugged hari tu. Ha Possibly hmm. memang rugged. <laughs> okay. Oh. So, cikgu Ati Oh, maksudnya kita cakap kita DM dia then bagi WhatsApp kita. Faham, fah betul. Okay. Kalau kita terus reply dengan bagi link WhatsApp boleh ke? Boleh. Ah uh, nak DM dia pun boleh. Ah uh, biasa saya kalau tuai wahi, wahil live saya akan memang bagi bagi link WhatsApp sini. Ah, so saya akan terus bagi link. Ha, ah, so macam tu lah. Hafizan, Hafizan, tuan nak tanya boleh tak saya jual apa-apa produk dari SKW di mana-mana kedai ke kedai? Hmm, ada juga orang buat ni. Okay. Cuma, cuma you tak boleh uh, macam SKW pun dia tak Kedai kena harga. pakai harga retail. As long you tak buang harga, okay kot. Yes. Yeah. Okey dia macam ni Afizan I very simple kalau saya nak jawab soal soalan ni boleh saya jawab Boleh boleh Okey kalau ada benda senang kenapa nak buat yang susah Tapi ada orang biasa dia nak offline juga <laughs> ada Orang dia dia, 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 dia buat buat uh, online kawan <laughs> dia offline Er uh, uh. iyalah sekarang ni kita nak ke arah kita jangan tertinggal tau I kita kena ikut trend Okey so kalau kita nak Uh, kalau ada uh, apa ni online tu lagi mudah kenapa nak pergi ke kedai-kedai it's take your time uh, so saya faham you adalah tak ada masa Faham tak? Ajar <laughs> lah, bizarin, Tak ada masa betul. Uh, so, nak so, pergi hantar. Uh, tu <laughs> tu, <you laughs> masa lah. Dapat berapa ingin so, uh, <laughs> berapa, berapa banyak masa you ambil untuk pergi kedai ke kedai. And then you saya sangat faham kedai ke kedai ni kalau you nak pergi kedai dia minta consignment bila uh, uh, ada sale bila dah terjual baru dia nak bayar no uh, so saya tak nak fokus kalau saya saya tak nak fokus benda-benda macam tu baik you fokus buat like dapat leads orang tak membeli tak apa tapi you dah dapat nombor telefon dia kan tak daripada pergi ke kedai tunggu apa semua no pada saya tak Itu memang Conventional sangat Dan dah tertinggal 10 tahun 20 tahun ke belakang Saya tak nak Kalau saya lah uh. You uh, Guna online And then jual Lepas tu hmm. You bina team lah Tu laju lah Kalau masih lagi Nak pergi semua, Buat permulaan tu Mungkin boleh kot Tapi Takkan lah, you nak continue Macam tu kan uh. <laughs> uh. Alright Tu lah uh, Siapa yang tanya ni Uh, Pakai MacBook Pakai MacBook boleh Boleh MacBook boleh Window pun boleh Alright uh, Hadi Assalamualaikum uh, Assalamualaikum semua Semoga tu Alhamdulillah Sehat uh, Amin hmm. Alright So 9.44 dah 9.40 lebih dah ha. Okay So saya rasa Kita Saya target sejam ni kan Ini dah sejam lebih right. <coughs> Kalau you Ada soalan lagi Tak apa You boleh Whatsapp saya je hmm. Ataupun Whatsapp Puan Shelley ke Ataupun boleh. tanya dalam group uh, hmm. InsyaAllah kita cuba share mana yang boleh. Alright. So saya kita habiskan kita punya sesi. Eh kejap ambil ha? nak ambil gambar. Ambil gambar. gambar, hmm. ambil gambar. ya. Siapa gambar. yang ada muka tu buka lah. Saya macam mana aku saya nak remove pin. Gallery eh. Hmm. Okay so siapa yang ni boleh buka kamera. Hi Fiza. Okay. Okay. Posting sikit. Senyum 1 2 3. Okey, saya nak ambil slide satu lagi. Tunggu jap eh. Oh, yang slide satu lagi tak buka. pun. Okey. Alright. Okey, kita habiskan kita punya sesi pada hari ini dengan kiraan 3 2 1 bye-bye. Assalamualaikum. -bye. Jumpa lagi. Bye.